Assalamualaikum. Sorry yang tadi terlambat sikit. Sorry, jalan jam lepas tu. Jiji bodoh. Hai, assalamualaikum. Ah. Hai, assalamualaikum. Sorry tadi jalan jam lepas tu tiba-tiba. Hai, assalamualaikum. Sorry, ada orang ganggu tadi kan. Kau tidak kena sepak lah tadi. Dia tu ganggu. Apa saya nak buat je ganggu. Saya nak buat ganggu sepak lagi kan. Mati dengan sini. Mana yang awak letak tu? How dare you tell me like that? Saya mana awak letak benda tu? How dare you tell me like that? Kenapa awak pakai sampai ke sini? Lipstick? Biar. Kan, sama dia cakap biar. Kalau dia cakap tak tadi, aku dah lempang. Masih ke sana pergi kan. Haa. Nak gurau sikit tak boleh, jom lah. Okay. Tak payahlah. Yalah, sikit sikit mana kan. Dia tak tahu kita nyuara macam mana kan. Dia tak tahu kita nyuara. Kita nyuara lagi up lagi kan. Ha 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 ha. Biasa ni. Biasa ni ya. Dulu kan berat. Okay. Assalamualaikum. Minta maaf. Aiwan sebut nama Damian 10 kali. Buat apa tu kambing? Diamlah kambing. Shadow ni, welcome to Instagram. Nurain Syafiq Al-Khamad. Hello, Nur Syafiqah. Sebut nama saya sekali. Maknoon. Zul Hairi Zainul Maknoon. Lama tak jumpa ni. Bila nak jumpa kita kat KL ni. Lama tak main KL lah ni. Busy dah, balung lah dengan balung kan di markah dia dah. Hai Lala Lili. Hai Syira Aminasri. Syira Aminasri. Oh, Syira M. Nasri. Ramila Nepal. Ramila Nepal. Hai lah orang Nepal. Hai Tumi. Hai Sadinatul Amira. Dek Wawa. Nur Balkis. Oh Allah, ramai je nak, nak. Semua nak live sekali ya? Boleh. Boleh nak live sekali. Tak masalah. Boleh. Nak D-show. Nak D-show. Betul. Cakap I love you dulu. Tak nak. Tak nak, tak payah. Cepat. Cepat cakap nak. I love you dulu. Cepatlah. Jangan kat kita. Dia tak nak cakap review. Memang tak nak bagi tisu kan. Mampus je. dia mampus je tak kisah pula. Nanti kita jumpa banyak nak story aku. Okay, belum balik. Nanti tunggu hang tak busy aku roja. Kita boleh lepak air main lah balik. Aku punya final Zoe Maknoon. Aku punya final Sabtu ni Maknoon. Main lah datang. Aku punya final setahun tu. Sekali je dalam semidup. Siapa nak jap? Siapa nak live sekali sebab dia tak keluar lah. Okay, jom. Siapa nak live sekali boleh. Kita live sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makan bagi habis dulu. Bawa mempunyai salam. Macam tu. Kalau kita nak ajar macam tu, kita kena ajar macam tu. Kepelotan ke? Minta gila ke? How dare you tell me like that? Hello, siapakah di sana? Kat mana Sabtu ni? Kat mana Sabtu ni? Sabtu ni dekat Museum Negara pukul 12. Sang kena lah nanti masa aku baik. Pukul 12 sang kena datang ambil lo. Mana orang lo? Alju. Kasih Pikachu pun boleh. Halo, assalamualaikum abang Wan. Waalaikumsalam. Garangnya mana ada garang? Kita ni Manoi. Ada ni ha dekat saya tujuh ni ha. Aku rembat muka mak kau. Tak baik cakap muka mak dia. Aku rembat muka mak aku sendiri itu. Dia tahu pula pedas kan. Kita punya pedas enggak. Hai Ita. Hai. Tak akan dulu tu. Wahai hai, kenapa wahai dengan
Hai Tam, mana Ros? Alah, kau diam lah Ros. Kau tanya aku sini apa kesian dengan tumbuk ni. Diam lah. Hai korang. ML jom, ML. ML tu adalah Mobile Legend dalam bahasa Inggeris, MLM. Oh. Ros mana kat Ros? Kat Ros kat rumah dia. Jana. Live lah. Tadi so aku live kat sini. Ini aku lembat tu. Ini tak tahu aku lembat dia ni. Iwan tak lepak dengan jaga dah. Antana kawan you. Iwan tak lepak dengan jaga. Antana kawan you. Aku tengah baca komen. Iwan tak lepak dengan jaga ke sekarang? Eh lepak. Selalu je lepak semalam duduk belai-belai main rambut lagi. Dia ada je kat rumah. Kita duduk sekali kan. Kita orang duduk sekali. Hello, hi. So cute Ita. Hi si Comel. Hi si Nopal. Hai si Syawal, hai si Nofal. Kenopal, Nofal. Eleh, senyum lah sikit. Eleh, makan. Tak kawan you. Tak kawan? Betul? Janji? Tak tipu? Apa tu? Dia tak tahu punya garam macam mana kan. Lama dah ke bercinta? Alhamdulillah, almost 25 years. Almost 25 years kita orang bercinta. Otak ke? Assalamualaikum. Waktu pun. Assalamualaikum warahmatullahi pujuk lah. Pujuk? Pujuk? Kau majuk dulu? Majuk? Dengan lipstick bawah mulut. Kau pakai lipstick kat sini, sini, sini. Pakai lipstick, why? Oh. Lipstick. Nak kata gila susah, kan? Say my name. It's you me, Marisa. You ni, marah-marah I pula. Bye. Aku, kalau rembat, aku rembat kau. Dengan orang-orang dengan kawan. Okay. Tak nak kawan you, betul. Betul tak nak kawan? Janji. You janji dengan I. Betul. Hai balik sini. Betul. Nah. Hai ni. Ni memang dia mana lagi. Tolonglah lagu di matamu, lagu di matamu telah berakhirnya di Academy of Professional Forces. Akak Fai mana? Akak Fai pula aku tanya aku mana lah aku tahu. Sukalah tengok korang. Say my name, Marisa. Hai. Say my name. Sayang, kereta orang belah sana sayang. Bukan belah sini, orang tu kat belakang. Cari nak buang sampah, dia ni memang ajar. Dia buang sampah dekat bawah kereta. Kita punya perangai lah kalau orang nak tahu. Sayang, saya ni. Sayang, saya ni. Biarlah. Hai korang. Kontol tu apa? Tak tahu. Tak tahu lah, sorry lah. Kita bukan kontol ke korang. Cik marah. Kontrol jarum. Kontrol tak pedih. Tengah buat apa tu? Tak nampak ke tengah buat live? Ha, tak kenal tengah buat. Jahatnya kak. Jahat ke? Jahat. First time orang cakap kita jahat. Kan? Iwan semua baik. Mana ada Iwan jahat. Guys, sekejap guys. Kita kena atas sikit. Kita kena kepak sikit. Kita masuk lagi. Oh, tertinggi pula. Kan? Orang balik. Umur Kak Ita berapa? Umur Kak Ita. Umur Kak Ita berapa? 17. Umur Kak Ita 17. Ayu, macam mana Kak Ita boleh jadi comel macam gini? Ita dia pakai, dia makan coklat hack sambil terbaring. Protaknya. Iwan memang ganas eh? Tanya Kak Ita. Kak Ita akan jawab benda-benda. Kalau bapak Iwan, Kak Ita jawab. Kalau bapak Ita, Iwan jawab. Good luck Iwan. Sorry tak dapat datang. So, okay kedom. Korang memang jadi lupakan kawan. Aku tahu. Good luck Iwan, sorry tak dapat datang. Ketum, kenapa Ketum tak nak datang? Cantiklah Kakak Ita. Kakak Ita ni dia pakai steroid dekat muka. Orang selalu pakai steroid. Jealous kau. Kenapa nak jealous? Awak tu budak lagi. Pening siut duduk. Pening siut duduk rotik pun. Alah, biasalah kadang-kadang duduk dekat atas. So, sajalah bagi tahu. Sekarang dah pukul. Nak dekat masuk maghrib. Cakaplah ada solat subuh belum. Kak Ita mengada-ngada lah. Kak Ita menanung ngada. Kak Ita menanung ngada. Okay. Thank you awak. Tadi buat live, ajak live. Lepas tu decline. Kak Ita dengar-dengar ada lah. Kak Ita tak dengar-dengar ada. Lebih banyak lah.
muka macam pak bapa saya. Ui. Kapal leh. Ui. Serasi elok lah. Kamu memang kapal ke? Ya, Iwan bukan haram ke pakai rantai? Memang pakai rantai tak? Memang pakai rantai tu haram. Damia memang pakai rantai tu haram. Hai Syahidan. Cuma je korang. Cuba teka air ni air apa? Teka cepat. Tu awet ke? Ya, takkan mak saya pula. Takkan mak saya. Tak mak. Kita punya IG tak boleh live. Kau tu awet ke? Kapa ke? Ya Allah, inilah. Takkanlah muka macam mak saya pula. Hai comel. Hai Fat comel. Hai longkang. Ha? Malu bah. Ais lemon tea. Yes, ais lemon tea. Air untuk diminum. Ais lemon tea betul. Bukan Ita dengan Syamim ke? Bukan bila Ita ke apa dengan Syamim? Ais lemon tea kan? Yes, ais lemon tea. Yes, ais lemon tea. Yes, yes. Pandai ais lemon tea. Yes, yes. Pergi mana tu? Adalah pergi ni lah. Dekat season 7 ni lah. Assalamualaikum. Salam Maghrib dari Kuching Sarawak. Waalaikumsalam dari Sabah. Darul Takzim. Hey kak. I love you poi. I love you poi noi. Orang belakang duk buat ingat tu hampa duk tengah jalan ni pasal muah-muah. Oi, Anip, mana? Bila tengok, Anip. Anip, hampa tak tahu aku punya ni. Anip, hantar apa yang sampai hati hantar hampa semua tak datang aku punya final. Kita dengan Iwan bila nak kahwin? InsyaAllah, this year or this month. This year or next year. Sorry lah, kita bukan budak-budak. Budak-budak MACD. Oh, kalau bukan-bukan MACD, jadi dah budak KFC. Cuba buat juling sikit. Berlakon cerita Wan, nama jadipan kan. Wan, TBS ke Kampung Baru dekat tak? Wan, TBS ke Kampung Baru dekat tak dekat? Fat nak pergi mana, Fat? Eh, jauh lah, Fat. Tak adalah jauh sangat dalam 15 minit lah. Fat nak balik ke? Berlakon cerita nama jadipan kan? Yes, ada nama jadipan. Nak pergi mana? Sabar, Darul Takzim, letih nak gelak. Kita nak, kita tak lepak bedi, kita lepak mamak je. Ah, lepak mamak elok lah tu. Kita tak cakap lepak bedi, kita orang beli makan dekat Medi. Belanja KFC full stage kat kita, insyaAllah boleh. Kak Ita berani lempar apa Iwan tak? Dah banyak kali dah, dek. Kalau dia lempar aku silap besar lah kan. Memang kena makan berlembuk lah. Diam lah. Nampak? Dia berani, diam lah. Tu je, dia berani. Memang suara macam tu ke? Yes, memang suara dia macam ni. Aku balik bas. Comelnya Fad. Comelnya Fad, nanti kan kita belanja aiskrim. Fad, kau tak atas dengan Nas ke? Nas kan dah kat sini kot. Eh, mana dia? Kak Ita suara macam tu ke? Memang suara Kak Ita macam ni. Roslina kan? Tak nak bagi free tiket final ke? Nak pergi? Macam mana nak bagi? Sebab tiket free dapat dua je. Baca doa aku nak. Allahumma dini fiman hadait. Wa fini fiman afait. Wa tawalani fiman tawalait. Baru dia firman akal. Sekejap, baca doa. Tak nak bagi free. Free tiket ada dua je. Satu dah, semua dah bagi mak dah. Abang Iwan jangan dah bengis kesian kat Ita. Mana ada bengis elok ni. Cerita pujaan hati kan? Ya, cerita pujaan hati. Nak alfa saya. Mana alfa awak? Nak. Mana? Nak. Nas ada job, so dia gerak dulu. Oh, ya ke? Tak apa, Fat. Apa-apa Roger untuk esok nanti. Nak tahu tak? Kita orang ada patung macam dia. Tapi kurus. Lagu Hindustan satu. Blue. Lagu Hindustan habis lah, bro. Belanja muka keep satu Ita. Dah. Ih, ada Abang Idola tengok Abang Fat Comel. Ace Mirix. Nak poin mana tu? Umur berapa dan nak tahu ke ah? Damia, Damia pergi duduk rumah. Damia pergi duduk rumah pergi minum kotor mulu. Mama tu dengan minum tubuh pahit tu. Jangan duduk masuk sini duduk. Kacau ni lah orang nak tanya umur. Nak tanya ni lah macam ni lah. Mana orang ni. Alolah cute lah korang ni. La, alolah la, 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 saya. Umur Abang Iwan berapa? Umur Abang Iwan tak sejangka. Abang Iwan dah sekarang 46. Alhamdulillah. Abang Iwan masih muda. Jijik. Betul. Ah, I got cerita nice tu. I tak reti nak buat muka macam tu. Banyak-banyak hero Hindustan yang mana yang minat?
Jadi Ustaz mana minat terang-terang layu bersuluh syaruhan lah, mana lagi buat muka juling sikit awak lah. Dah tadi Kak Ita buat muka comel, ini Abang Imam pula. Abang Imam muka comel memang tak lah. Look this my little baby, look this my little baby. So sweet pasalnya. Abang Iwan main PUBG dok main. Of course main. So siapa nak main PUBG? Jom. PUBG. Tak nak kau. Oh, tapi dia tak suka saya main PUBG. Ya. Kenapa handsome? Sebab dia betulkan saya. Hai, assalamualaikum semua. Korang nak makan ke? Kak Ita Nyanyilah lagu Hindustan. Tak nak awak comel kat Ita. Amir nak belanja lemon tea. Lemon tea gelap besar. Kat mana Syakira? Ni hai. Sebab Ita punya favourite es lemon tea hanya. Kat sini banyak botol eh. Kita ni macam. Amir nak buat. Ini saja dia punya favourite. This is favourite Ita. Korang dua umur berapa? 50. 46. Bye Abang Handsome. Bye. Bye Adik Cantik. Ah, tengok dia dah keluar Cik Blue. Macam dia. Nama Kak Ita terus kenyang. Nama Kak Ita terus kenyang. Nampak Kak Ita terus kenyang. Isyik gila. Assalamualaikum. Masihlah ada. Meh Kelantan kita buat lemon tea special punya. Oh beres. InsyaAllah nanti kita pergi Kelantan. Okay. Beres. Kita pergi kat. Macam mana? Kita pergi Kelantan. Bere. Nanti kita pergi Kelantan. Kelantan mana? Bere. Kereta Talib mana? Kelantan Talib mana? Mana pergi? Kita ni. Kita duduk kat Lanah. Bere. Nanti kita pergi Kate. Bere. Nanti kita pergi Kate. Pergi. Bukan pergi. Bere. Nanti kita pergi Kate. Memang kena Amirul tak? Amirul tu banyak. Korang so, dua asal mana? Asal boleh. Amirul Sabri kenal. Kadok. Jom pergi Kuala Kapi. Jauh. No EE. No ajak ke tu. Apa nama kampung. Oh, dekat kampung ni. Ajak kampung. No kat LO. Ujak nama. Iwan orang Perak ke? Yes, orang Perak. Hello Abang Iwan dan Kak Ita. Hai. Hai, assalamualaikum Alia. Mei, apa ni? Eh, Mei datang final. Mei ni sembilang bak pedah challenge, teringin nak tengok muka masing-masing. Boleh. Pernah pergi Singapura tak? Pernah pergi Singapura pernah. Amirul Sabri orang Perak kenal tak kenal? Lismira kenal kadok. Orang panggil dia kadok. Nama awak nak dekat sama dengan Pak Wu. Oh, iya ke? Nama saya Syahidan. Memang kapal ke? Lagi terang lagi bersuluh. Sudah terang lagi bersuluh, bongok. Yes. Kura-kura dalam perahu, pura-pura tak tahu. People have been mistake. Dahlah. Weh, first time tengok live Syahidan tu, ada Ita sekali. Awak ni macam Nak dekat masuk maghrib eh. Awak kalau nak masuk maghrib, awak jadi macam ni. Nak masuk maghrib, jadi macam ni. Saya nak balik buka Yasin kali kedua tau. Tak nak bangun. Dia nak biasa-biasa masuk maghrib ni naik yang tu lah. Sedara saya Amirul Sabri tu, okey sedara awak. Kesalam sedara awak. Bukan orang Penang ke? Aku orang Perak siap bila hasil korang Penang. Tiket free main satu, aku ajak orang kampung. Tak dapat, tiket free dapat dua je. Dah bagi mak aku dah. Yelah bongok saja nak tanya. Siulah korang ni, Kak Ita dengan Kak Iwan ni dah makan ke? Dah. Kak Ita dia nak makan burger, tiga burger, lepas tu dia makan dua ayam. Tak tahulah, dia ni kalau makan, tengok dunia. Bila lepak dengan Abang Gadun, nak tangkap agama dengan Abang Iwang. InsyaAllah mandi. Ayuk, merajuk. Dia merajuk. Dia tak merajuk. Ya, Mak. Nangis. Dia merajuk. Dia tak merajuk, tu pergi pujuk. Dia tak merajuk. Kena pujuk ke? Tanya. Tengok Siti. Dia tak nak gelap kat sini. Kisah kat Ita merajuk. Tak, dia berlakon je. Ita merajuk isian dia. Isian.
Merajuk? Betul. Kenapa merajuk? Sebab dia tak dapat makan burger yang ketiga dia. Sebut nama saya boleh tak? Nur Tira Yunus. Hai, merajuk pun macam, pilah pujuk kat Hita tu siang dia. Lah, yelah, merajuk lah, weh. Lah tu. Benda-benda-benda. Tanaklah. Dia garam masalahnya. Jomlah lepak mamak, mak pakcik. Ajaklah warkang sekali. Tak nak. Eh, sekarang orang panggil. Cepat-cepat orang panggil. Sini, sini. Tengok. Tengok, cepat. Tak tengok dah. Saja dah panggil mancik. So, korang Syahidan kalau nak elokkan. Syahidan elok. Tak lawan lah. Tak payah menjerit boleh tak? Syahidan kalau nak elokkan. Tak nak lawan you. I nak balik seseorang. Syahidan kalau nak ikutkan memang garang ke dengan Kak Ita? Sebenarnya Kak Ita yang garang, bukan Iwan yang garang. Korang nak tengok betul-betul. Korang kena perhati betul ni. Sebenarnya siapa yang garang? Iwan ke Ita? Syahidan. Tak. Tak nak. Alah. Dia yang garang sebenarnya. Sebelah tu siapa? Sebelah ni Ita. Ada nampak macam ni ke? Nazwan Muhammad. Nur Hawa, hai. Sebelah tu siapa? Hello, Iwan. Korang kat mana tu? Dalam kereta. Ada dekat Shah Alam. Season 7. Apa lagi? Isha, hai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kejap lagi nak masuk maghrib. Jom kita solat sama-sama. Boleh, tak ada masalah. Nanti kita solat maghrib sama-sama. Dekat mana? Kita dari season 7 boleh je. Tak ada masalah. Assalamualaikum, Syomep. Aku pun confused siapa yang garang. Sebenarnya dia yang garang. Hai, Ali Imran. Hai, Ali Imran. Kucing moci-moci. Ita tu siapa? Bukan ke Ita. Ita. E-Y-T-A. Hai, Kak Sajat. Kak Sajat sebelah ni. Akhirnya seorang lelaki takut dengan wanita. Uish. Kita takut dengan wanita. Awak tanya dia macam mana kita garang dengan dia. Macam mana dia tunduk dengan kita. Dia sujud tau. Oh. Macam mana nak naik jambang ni? Awak buang tisu macam ni eh? Kenapa awak tak buang sekali kat bawah tu? Ha? Dah lah live lah, bising lah. Follow lah saya, tak paksa je. Okay, nanti kalau saya tak, kalau tak terpaksa, saya tak follow lah sebab tak terpaksa pun. Dah makan ke belum? Tak penat ke? Tak ada. Sebenarnya Iwan lagi garang tapi Iwan penyayang. Iwan cakap kunci dekat lelaki. Yes, sebenarnya kunci dekat lelaki. Tak apa ke? Kak Ita nak follow back? Kak Ita don't mind ye. Cuba cakap I love you kat Kak Ita. Kak Ita ada orang cakap I love you. Love you ma. Oh, dah cakap dah. I love you ma. I love you. I love you. Cepatlah. Oh, huh. Orang cakap I love you. I love you ma. Kau tak? Dah Syahidan pula yang garang. Tak tadi kata Ita yang garang. Pusing-pusing kan. Dia sebenarnya yang paling garang dia. I love you Kak Ipah. Kau kena bunuh aku Maya. Jambang aku minat. Tak, dia tak cantik ni jambang ni. Lambat sikit cantik. Follow lah saya. InsyaAllah. I love you Ita. I love you semua cakap I love you Ita. Weh. Oh I ni Kak Ita. Wah pucat tau. Wang lain tuan-tuan tau. Kalau dia merajuk, sebelum merajuk, follow back dulu. Lepas tu, sambung merajuk. InsyaAllah. Tak penat ke jadi comel? Mana ada comel? Tak pakai makeup sangat pun. Pinjam bau sekejap. Pinjam bau? Tadi merajuk? Merajuk lagi sekarang. Betul? Nak letak je. Betul? Tapi kita still tak kawan. Hai! Memang buat live cakap kat dinding. Buat live cakap kat simen atas. Oh ai ni, sarang hair. Oh ai ni. Apa buat live cakap kat simen atas? Nah, eloklah tu cakap dengan lampu tu. Buat live. Lain kali, kalau nak live sekali, janganlah menghadap ke dinding. Mana suka perempuan garang, suka perempuan garang ke? Tak adalah. Rita ni garang seteng je. Dia tak garang macam mana segarang dengan Iwan lah. Iwan kalau garang memang, memang disip lah. Diskriminasi. Muka Iwan macam orang Pakistan, Rita. Ada orang cakap. Pan. Muka dia Pakistan. Ya. Orang tanya. Kak
touch on mail. Thank you so much. Terima kasih dong. Kanda bila so. Kanda bila je tak answer. Terima kasih. Asal duduk mana? Asal boleh. Asal Perak duduk dalam kereta. Comelnya suara kak. Ha, suara ni memang macam tu. Kat mana tu? Dekat Shah Alam. Ha, left dengan dinding. Tu lah pasal. Malbari. Yes, Malbari. This is my cousin. Alright. Kita sama Ash Lemon Tea. Eh, Leng. Kau cacah je tak tu tu bukan you. Tu, Semira. Umur berapa Ita? Ita lahir memang tak ada lahir tak tahulah si lahir tak mana. Nak suruh mak saya lahir kali kedua untuk dapatkan surat lahir. Sorry lah, tadi ada orang masuk lah. Orang tengah tengok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wa ma'firatu wa ridwanu. Sweet. Acik. Dah lah tu. Nampak. Okay. Aduh, live pause ni mesti ada orang call. Yes, ada orang call. Sorry lah. Suara sis kat sebelah comel gila. I am Ika. Eh, nama kita lebih kurang. Suara sis kat sebelah comel gila. Hai Doni Drus. Doni yang Donald. Aku tahu sekarang sweet. Hai. Hello. Suara Kak Ita memang macam tu ke? Ha ah, cuma Kak Ita dengan abang. Oh, okey baik. Dah tahu. Siapa dia? Abang. Hai Kak Ita. Oh, hai. Okay, where you want to go? Dula Mas. Tempat semalam. Oh. Huh? Hmm. Yeah. Yeah. Betul. Hi guys. Sampai di sini kita punya live. Kalau lagi boleh contact kita orang pada waktu yang sama. Yes, kita buat duit. Pada waktu yang sama, pada hari sama. Di Basmat Selangor, Majlis Bendera Shah Alam. Saya Iwan bersama dengan Ita. Terus dengarkan My V. Ambil rumah lah tu. Hai Ita. Bye. Apakah makanan kegemaran korang? Kita suka. Kita suka. Tom yum. Tom yum. Dan saya suka muda yang makanan kampung seperti belacan, seperti sambal belacan, ikan goreng dan nasi putih. Itu saja. Sebab saya paling senang nak dijaga. Kau ngapa? Tipu. Iya. Ngapa ia tipu? Iya. Dorang. Okay guys. Banyak yang beli orang ni. Bye. Okay bye. Korang couple ke? Kenapa korang cuman sangat nak tunjuk kepala dua-dua? Aduh. Aku budak ni. Jaga lelok. Alhamdulillah. Rita Snowanda. Suka waffle coklat tak? Alhamdulillah. Cuba bagi orang marah sikit. Ai. Sisa Iwan orang Perak. Ya, saya orang Perak. Couple ke? Ya. Tapi dia sikit lah. I not live. I punya tak ada live. Ambil. Ambil. Ambil lah. Ambil cepat. Tak nak kawan. Okay, dah. Kawan tau. Kawan eh? Mak ni cacau. Perak apa slang macam Penang and Kedah? Memanglah cakap. Cakap kadang-kadang cakap orang kori. Cakap ni. IG kita tak boleh live. So kita live ke IG dia je. Sesuai dengan kau Iwang. Okay. Apa yang sesuai? Pakai baju ke? Follow back Abang Iwang. InsyaAllah nanti kalau ada masa, nanti dia follow back, okay? Dia nak drive, so kita nak live. Kita punya live tak boleh buka. I don't know lah, kita punya tak boleh post gambar, tak boleh live. I tak tahu, ada orang report ke, ada. Tak tahulah. Boleh follow saya tak? InsyaAllah kalau ada. Kalau ada masa, nanti kita follow, okay?
Tipu. Kita umur berapa? Umur kita 17 kot. Abang Iwang memang garang ke? Korang rasa, korang tengok personality dia, dia garang tak? Suara Ita macam tu ke? Kenapa tak buat video lagi kah Ita? Ada je video, stay tune. Stay tune. Apa ni, kenapa awak punya IG tak boleh? Tak tahu, kita pun tak tahu awak. Okay, akak jangan tipu eh. Akak Ita say my name Alia. Follow back please Ita Abang Iwan. InsyaAllah nanti kita orang ada masa, kita orang follow back, okay? Tengok Abang Iwan drive. Dia tangkap kaki kali ni. Tapi kau tengok lah perangai. Nanti lah. Drive lah betul. Susah siapa? Tengok tu dia marah orang sebelah. Usyap. Cinta jarak jauh. Boleh lah. Apa? Makan nanti buatlah video pasal sekolah. InsyaAllah. Buatlah video dengan Abang Syahidan. Kalau diikutkan macam tu lah. Apa benda? Apa? Kak Ita buatlah video. InsyaAllah. Comel je Ita dengan Iwang macam Ros dengan Kamil. Ros dengan Kamil tak macam kita orang. Sebab kita ni, Iwan-Iwan ni jenis garang sikit. Macam Ita pun, macam Iwan garang je 50%. Macam garang Ita 100%. Jangan lupa, rasa kepelotak kita buat masakan. Bagilah saya habis cakap. Orang yang buat hajam dia tak. Saya tengah bercakap. Jangan mengelakkan kamera daripada saya. Itu adalah melanggar dari segi undang-undang. Diamah. Driver. You drive lah elok-elok dah jalan. Syahidan. Cakap I love you dulu. I love you. Jujur tak? Ya. Aduh. Janji. Apa ni? Sorry tak dapat baca. Kenapa dengan Abang Syahidan tadi? Macam ni Kak Ita dengan Abang Iwan ke apa? Comel lah korang ni. Kak Ita cantik lah. Thank you so much. Nanti buatlah video cinta pasal jarak jauh. InsyaAllah Kak Ita live sesama. Kat mana tu? Ipoh ke? Ipoh jauh sangat tu awak. Bukan Ipoh. Dekat Shah Alam je. Section 7. Kita nak makan kat Dulang. Sayang. Basically untuk lepas. Weh, you ni main-main lah. Apa yang buat kereta yang elok ni? Kepelotak kau situ yang elok lah. Dah lah kaki panjang. Tengok, drive elok elok salah. Dah tak elok pun salah. Annoying tau tak you ni. Hey guys, inilah cara macam mana nak buat macam mana kau nak yakin ataupun cerita-cerita korang nak jadi pilot. Boleh. Macam ni. Berangan tak salah. Kalau ni cerita-cerita nak jadi pilot ni. Jadi pilot macam ni, korang kena... Jajah, nak baca. Aha, terhibur sangat. Sweet. Sebut nama I, Kak Ita Syazwani. Hai. Nanti nak pergi bagi tahu kan. Bi bodoh ke? Geram pula aku. Bila nak kahwin? InsyaAllah nanti kita kahwin. Bila nak kahwin? Apa yang Ita suka pasal Abang Iridan? Habis bergoyang-goyang. Kak Ita, say my name, Puteri, sweet. Shah Alam tu dekat mana? Kita nak pergi... Dulang Emas. Dulang Emas. Sweet sangat. Haa, Ita sorry silap aja. Suruh Abang Iden, Syahidan nyanyi lagu Hindustan. Nanti kita... Bara, beri. Hindustan. Betul, berangan tak salah sokong. Say my name, Kak Ita. Kawan sampai kahwin. Bestnya naik kereta dia. Haha, couple ke nak... Nanti simpan tau live ni nak tengok nanti. Haha, annoyingnya. Tahu tak apa Zuka? Kenal saya tak Lukman Mustafa? Kak Ita mana Kak Ros? Kak Ros dekat rumah dia awak. Bi, drive lah elok-elok. You ni kan? Ha. Sayang, Shah Alam ni traffic light sayang. Besok pagi tak hijau sayang. Tunggu sampai sini. Tengok ni, dia pun cakap drive lah betul-betul. I stress lah dengan dia. Betul, awak stress dengan saya? Ha. Betul. Syahidan nak air marah ke apa? Nak janji dulu. Sayang, awak tengok tu 50 lagi awak sayang. Dia punya masa lagi awak tahu. 3 jam 45 saat tau. Kalau sini pun balik Perak pada patah balik dan sampai ni. Reda Muhammad sebut nama saya. Dah, drive lah betul-betul. Tahu tak apa. Hai hantu munafik. Hai. Elok-elok lah kena gang. Tahu tak apa dia? Annoying kan dia ni? Kentut. Suka tikau je kentut. Kentut lah.
tengah traffic light lah. Tengah traffic light, tengah baring lah. Traffic light tengah, tengah traffic light. Traffic light Syaklam faham lah macam mana dia punya lama kan. Tak 2 minit, 3 minit. 3 minit tu kita guna bermanfaat. Guna masa yang ada, masa itu emas. Tidur lah pergi. 3 minit tu kau main PUBG tu, ambil arcade ni. Senang je habis. Taklah, kenapa aku tak pakai braces? Nanti kita buat braces. Siapa kena pakai braces juga? Nanti kita orang buat sesama. So stay tuned lah. Send out on the pink comel. GG. GG on the pink. Laki tak pernah nak elok drive ya. Abang Iwan orang Perak lah. Sana hujan ke ikut undang-undang? Ikutlah undang-undang. Ikut undang-undang kat sini tak hujan. Perak pun tak hujan. Ikut undang-undang lah. Kalau ikut dari segi tata susila, nampaknya dalam sejarah akan hujan pada waktu malam nanti. Betul weh, traffic light tu Syaklam tu lama gila nak pula traffic light masa. Ah betul tu. Betul tu. Bapak lama. Apa dia cakap ni be? Okay, Abang Iwan tak payah pakai braces, pelik nanti. Kak Itam minat colour apa? Kita suka hitam dan putih. Favorite colour. Comelnya Izwan busuk. Kaya wangi. Dia busuk. Dia dari tadi tak mandi. Tahu tak apa. Tahu tak? Push your hair in the sky. Darling, darling, boy, the sky. Kepala kotak dia jadi macam tu. Ibu malah aku je tadi ni. Dia suka memalukan orang. I don't know lah. Ya, ya je Iwang. Belanja kita ais krim. Boleh, boleh, boleh. Korang ni lah. Be annoying lah. Be. Ya, jom. Korang tengok. Apa benda yang Kak Ita suka dengan Abang Iwan? Rasanya ni soalan kali keberapa ni? Ni jawab je lah. Orang nak tanya. Jawab je. Apa suka kat dia eh? Sebab tak ada tak betul. Sebab I suka bad boy. Ya, yeah, dia suka bad boy. Dia suka lelaki-lelaki yang jahat. Dia bukan jahat maksudnya pukul orang, tapi pukul watakan dia jahat lah. Dari segi memukul. Hey guys, itulah. Abang Iwan umur apa? Umur saya. Biasalah umur saya. Biasalah sebab saya kena tanya mak saya balik lah umur saya berapa. Saya kena tanya balik lah umur saya berapa. Eh Johan! Bisa bagus ke? Abang dah kita kira abang dalam kita abang? Tiga angka sang. Eh, Johan! Selamat datang! Cantik! Tengah-tengah, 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 tengah-t